Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni saya nak cerita sikit. Inari keadaan makin celaru saya tengok Dr. Mahathir ni, tuan-tuan. Hari tu beria sangat nak letak jawatan, lepas tu dia ambil balik jawatan pengerusi Bersatu selepas Lim Kit Siang kata politik di Malaysia ni mestilah dengan parti, tak boleh jadi satu entiti tanpa parti politik. Tetapi apa yang mengejutkan saya hari ini, pertamanya ada dua perkara yang mengejutkan saya. Pertama, beliau melancarkan stimulus package. Saya nak beritahu Tun Mahathir ni, beliau dah pun meletakkan jawatan pada hari Senin. Dia dah meletakkan jawatan hari Senin. Jadi kedudukan beliau hari ini hanyalah sebagai interim Prime Minister. Dan benda ni pun, saya nak kena faham, benda ni tidak ada dalam perlembagaan. Jadi tugas beliau sebenarnya, dikala ketiadaan Perdana Menteri, beliau ni lebih kepada hanya seorang pembantu kepada Yang di-Pertuan Agong untuk kerja-kerja pentadbiran. Mana datang logiknya dia boleh bentang satu stimulus package atau pelan rangsangan ekonomi yang menelan belanja 20 juta. Macam mana datang benda ni? Saya nampak semakin hari semakin meraban Tuan Dr. Mahathir ni. Yang keduanya, dia hari ni selepas pengumuman yang dia buat tentang pakej rangsangan ekonomi 20 juta bilion, kita dipahamkan dia ditanya satu soalan, dan dalam soalan itu dia telah melakukan sesuatu yang jelas menunjukkan beliau telah derhaka kepada baginda Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Sebab Tuanku Yang di-Pertuan Agong, tuan-tuan, hari semalam dia dah interview 132 orang MP-MP daripada pelbagai parti. Hari sebelumnya dia dah interview 80 orang. Dan benda ni belum diumumkan pada sesiapa. Kenapa tuanku tak nak umumkan pada sesiapa? Kerana keesokan harinya, esok hari Jumaat, selepas solat Jumaat, tuanku dan raja-raja Melayu, baginda Sultan dan juga raja-raja Melayu akan mengadakan mesyuarat majlis raja-raja. Mesyuarat majlis raja-raja ni, saudara, saya yakin adalah untuk endorse sebarang keputusan yang diambil oleh baginda Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Dia nak jadikan ini sebagai bukan hanya keputusan Yang di-Pertuan Agong, tetapi collective decision di kalangan raja-raja Melayu. Tetapi yang peliknya, bagaimana hari ini Tun Dr. Mahathir boleh mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa tidak ada seorang pun mendapat majoriti 112 dan boleh menubuhkan kerajaan. Ini satu benda yang sangat-sangat mengejutkan saya. Dia mendahuli kebawaduli Yang di-Pertuan Agong. Ini satu benda yang saya rasa tindakan Mahathir ni, dia penderhakaan kepada baginda Yang di-Pertuan Agong ni, dia boleh dihadapkan ke muka pengadilan. Tak sepatutnya dia boleh berlaku. Yang ketiganya, tuan-tuan, saya nak beritahu, kuasa memanggil sidang Dewan Rakyat, sidang Dewan Rakyat ni, sidang parlimen kita, kuasa ni terletak di tangan speaker parlimen. Speaker parlimen, dan kita pun tahu speaker parlimen ni dia ni Pakatan Harapan. Jadi bagaimana Tun Dr. Mahathir yang bukan lagi di dalam Pakatan Harapan boleh mendahului speaker dengan mengumumkan pada 2 hari bulan 3, 2 bulan Mac ini dia nak buat satu sidang khas, dia nak buat satu sidang parlimen khas untuk memilih siapa yang bertanggungjawab untuk membentuk kerajaan. Saya nak beritahu Tun Dr. Mahathir, dia sudah letak jawatan. Bila dia letak jawatan, dia pun dah menasihatkan Yang di-Pertuan Agong untuk menggugurkan semua menteri kabinet, begitu juga dengan timbalan-timbalan menteri. Dah tak ada. Dah tak ada anggota pentadbiran. Tapi kerajaan masih berjalan macam biasa. Ini ada setengah-setengah orang kata, sekarang kita boleh rokok.
kita boleh merokok di restoran-restoran sebab dah tak ada kerajaan. Saya nak beritahu, kerajaan wujud, kerajaan berjalan seperti biasa. Kita selagi ada ketua setiausaha negara dan selagi ada ketua setiausaha setiap kementerian, saya nak beritahu pentadbiran kerajaan akan berjalan seperti biasa. Yang tidak ada anggota pentadbiran, politician. Politician. Jadi saya nak beritahu, kalaulah Mahathir ni degil juga, hari-hari pula dah buat statement mengatakan dia nak angkat Muhyiddin pula menjadi Perdana Menteri, selepas orang semua dah menyampah tengok muka Mahathir ni, orang dah tak nak dengan Mahathir. Dia takut sangat Anwar nak jadi Perdana Menteri ni. Hari ni, malam ni dia buat kenyataan, dia kata dia nak Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Jadi kalau misalnya dia nak teruskan juga buat buat sidang parlimen pada 2 hari bulan 3 ni, saya nasihatkan ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional, ahli-ahli parlimen daripada PAS, ahli-ahli parlimen daripada PKR, DAP, PAN dan semua sekali yang tak bersetuju dengan Mahathir ni, boikotlah, jangan datang. Jangan datang. Sebab kepala dia ni dah weng, dah gila yang terlampau sangat. Kita tak boleh ada manusia macam ni untuk menjadi interim prime minister. Tuan-tuan tahu dia nak berapa tahun jadi interim prime minister ni? Dia nak 3 tahun. Tak ke gila tuan-tuan? 3 hari baru 3 hari bagi dia jadi interim prime minister pun negara dah kucar-kacir dibuatnya. Sekejap-sekejap buat perutusan macam perutusan hari raya, muka pucat dengan muka tak ada seri langsung. Saya tengok muka dia tu tuan-tuan, dah macam dah saka kat badan tu, dah meninggalkan badan, dah tinggal Mahathir je. Itulah rupa sebenar Mahathir. Jadi saya minta kawan-kawan jangan gundah kulana. Hari ni macam-macam orang buat spekulasi, kata Muhyiddin akan jadi Perdana Menteri, Hishamuddin Timbalan orang ni akan jadi Perdana Menteri, yang belah Anwar pula kata Anwar akan jadi Perdana Menteri. Saya nak beritahu, apa pun komen daripada sesiapa pun tak payah layan. Sebab Majlis Raja-Raja hanya akan bersidang selepas solat Jumaat hari esok. Apa juga keputusan yang kononnya datang daripada dalam, itu bukanlah keputusan. Itu hanya khabar angin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.